Rhythm Nation, baby. Adakah ini senario yang biasa kita lihat dalam sukan tenis? Ini merupakan gelanggang tenis yang semenentang di Universiti Pendidikan Sultan Idris, Tanjung Malay, Perak. Tapi saya pasti tidak banyak tempat yang mempunyai kemudahan sebegini. Saya bayangkan ini adalah kawasan yang anda ada. Inovasi UPSI Street Tennis ini dibangunkan untuk menerangkan bagaimana sukan ini boleh dimain seperti kawasan di belakang ini, dan juga permainan ini boleh dimainkan pada bila-bila masa, di mana-mana jua. Kami telah menguji dimensi raket, ciri-ciri bola serta net serta kawasan yang optimal. Kajian telah siap dan sedia untuk diperkenalkan kepada semua.